masa dia tengah sakit, emosi pun tak menentu. Lepas tu Zarul pula buat perangai. Mana? Ya, memang sifat orang perempuan dia macam ni. Susah nak lupakan sesuatu. Tapi kalau dia dah mula benci, mula tak suka, there's no turning back. Itu saya risau luar. Nak risau apa pula? Okay. Kau panggil dia, bang. Ha. Hei, Man! Man, Man! Alif! Alif! Lepas dia lah! Alif! Sekarang apa macam? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari masuk. Mami ada kat dapur ni. Mi. Astaghfirullahalazim. Kenapa dengan muka kau ni, Zarul? Lebam-lebam. Siapa buat anak mami ni? Cakap. Siapa buat anak mami yang seorang ni? Cakap.